Atlet wanita negara Grace Wong membuktikan dia sukar digugat di pentas sukan C apabila berjaya meraih pingat emas dalam acara baling tukul besi yang berlangsung di Stadium Merdok Teko sebentar tadi. Lebih manis lagi, Grace yang meraih emas ketiga di Temasya Sukan C turut cemerlang, memecahkan rekod kejohanan menerusi balingan sejauh 61.88 meter. Rekod lama dilakukannya ketika memenangi emas di Sukan C Kuala Lumpur 2017 dengan balingan sejauh 59.24 meter. Kejayaan Grace turut diiringi seorang lagi atlet muda negara Nur Hidayah Lukman apabila memenangi gangsa menerusi jarak balingan sejauh 49.61 meter, manakala pingat perak milik wakil dari Thailand Ming Kamon Kompon 57.62 meter. Sementara itu, Grace berkata, cuaca panas di stadium terbabit sebenarnya memberi kelebihan kepada Grace untuk mencipta kejayaan di Temasya Dewi Tanuan itu. Grace juga adalah pemenang rekod kebangsaan menerusi catatan 62.48 meter yang dilakukan pada kejohanan Grand Prix GP Malaysia 2 tahun lalu. Selain itu, Nur Hidayah yang diangkat sebagai permata baru dalam acara lontar tukar besi turut berpuas hati dapat membawa pulang pingat pada penampilan pertama di Sukan C. Tapi, maybe I like hot weather more. Yeah, that's why I did well. Because in China, another two guys, I didn't do very well, just 57, 56. China, where and how long were you? In Chengdu, Sichuan, Chengdu, yeah. Like 2.5 months. Yeah, I stayed there like 2.5 months. Yeah. Okay, you broke the record twice, right? Yeah, the game record. Two times, right? 60, 48? Six. Above 60 twice, 60, lah. Yeah. This is the 60. First time you are in a competition, you are going above 60 twice, two throws. No, before this is like 61, 62, Not in this competition. What is your national record? My national record 62.48. Yeah. In Malaysia, I did in Malaysia Open. Oh. Yeah, Grand Prix. Last year. Yeah.